Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Hi guys. Alright. So bersama saya lagi Muhammad Ashraf bin Azmi. Baiklah, kalau pada video hari ini saya akan bercakap tentang masih lagi undang-undang, bukannya berkenaan dengan skincare produk saya ataupun menyanyi, bukan. So hari ini bercakap tentang undang-undang. Jadi kalau pada minggu lepas saya ada bercakap tentang permohonan yang dibuat oleh seorang lelaki, iaitu permohonan untuk mendapat kebenaran bagi mencabar keesahan undang-undang yang dibuat oleh State Legislative Assembly ataupun Dewan Undangan Negeri Selangor, iaitu berkenaan dengan particular section, iaitu section 28 Enactment Kesalahan Jenayah Selangor 1995. Jadi pada minggu ini itu adalah berkenaan dengan undang-undang konstitusional ataupun constitutional law ataupun undang-undang perlembagaan. Jadi pada hari ini saya nak bercakap tentang undang-undang labor ataupun labor law ataupun dalam bahasa Melayu adalah undang-undang buruh. Alright. So satu lagi topik yang menarik kerana ialah kita semua ni pekerja, jadi saya student. Alright. Kita semua ni pekerja. Jadi undang-undang ni adalah satu yang sangat dekat dengan hati kita dan kita kena faham kerana at the end of the day dia akan berkait dengan hak kita sebagai seorang pekerja. Baiklah, saya memilih satu kes yang sangat baru diputuskan oleh mahkamah tertinggi di Malaysia, iaitu Mahkamah Persekutuan, itu Federal Court of Malaysia. Keputusan ini bertarikh, alasan penghakimannya bertarikh, the judgment dated 28 Mei 2020. So hari ni 6 hari bulan 6, jadi baru seminggu lebih lah saya kira. So sangat latest, very recent case. Dan saya ambil judgement ni daripada e-judgement lah, .kehakiman.gov.my. Jadi ini adalah berkenaan kes yang mana perayu bernama Ahmad Zahri bin Mirza Abdul Hamid, iaitu seorang warga negara Singapura, dan juga responden Ames Cyberjaya Sdn Bhd. Okey. Kes ini bermula di Industrial Court dan sampai ke Federal Court. Kalau daripada situ je kita dah tahu betapa lamanya kes ni berjalan. Untuk pergi, berapa banyak layer, berapa banyak lapis mahkamah yang you kena pergi. Dan tak semua kes sebenarnya boleh simply pergi ke Federal Court, kerana Federal Court sebagai mahkamah tertinggi di Malaysia hanya akan membenarkan you membawa kes ke Federal Court ataupun Mahkamah Persekutuan sekiranya ada betul-betul persoalan ataupun question of law, persoalan undang-undang yang belum lagi dijawab ataupun yang kalau tak dijawab nanti akan membuat ketidakadilan kepada pemohon ataupun perayu dalam kes ini. Jadi ada dua soalan yang telah dibenarkan untuk ditanya di Federal Court, iaitu yang pertama, ini soalan yang telah pun dibuat oleh yang telah dibawa oleh perayu, iaitu appellant dalam kes ini, iaitu siapa perayu tadi, iaitu Ahmad Zahri, seorang warga negara Singapura ini. So yang pertama adalah sama ada work permit, permit bekerja adalah satu faktor yang perlu diconsider dalam menentukan status employment contract ataupun kontrak pekerjaan seseorang itu. Sama ada disebabkan dia dalam kita nak tentukan sama ada orang ni pekerja tetap ataupun pekerja kontrak, ataupun dalam law kita panggil fixed term contract, FTC, fixed term contract. Fixed term contract tu adalah sebuah kontrak yang mana you bekerja dalam tempoh masa yang telah pun ditetapkan. That means contohnya setahun ataupun 2 tahun. Habislah. Itu adalah fixed term contract. Berbeza dengan the opposite of fixed term contract adalah permanent contract lah, iaitu macam yang kebanyakan orang permanent contract, iaitu kerja tetap, orang panggil kerja tetap. Jadi dalam mahkamah menentukan status seseorang pekerja, employee, sama ada dia ni adalah fixed term contract punya worker ataupun employee, ataupun dia adalah permanent employee, adakah dia punya status sebagai warga negara atau bukan warga negara yang memerlukan permit kerja adalah faktor yang penting untuk menentukan statusnya. Okay, so itu satu soalan yang akan dijawab oleh Mahkamah Persekutuan. Dan kedua adalah adakah
contract of employment, iaitu adakah kontrak pekerjaan apabila ia di-renew secara berturut-turut, disambung, maksudnya lepas tahun tambah lagi setahun, tanpa permohonan dibuat oleh pekerja itu. Maksudnya contohnya kalau saya dilantik untuk tempoh setahun, 1 Januari sampai 31 Disember 2020, dan belum pun habis lagi dan saya tak mohon pun untuk renew, majikan saya dah renew. So renew lagi sampailah 5-6 tahun contohnya. So adakah keadaan tersebut, iaitu kontrak disambung secara berturut-turut walaupun tidak diminta oleh employer ataupun pekerja dan tanpa ada sebarang break ataupun rehat, tak ada apa-apa gap pun, maksudnya memang lepas tahun sambung lagi setahun, tak adalah lepas tahun okey rehat 3 bulan sambung balik semula setahun. Okey, itu beza. Sekarang kita bercakap tentang kontrak yang disambung secara berturut-turut tanpa ada putus. Adakah itu akan menjadi faktor bahawa kontrak tersebut sebenarnya bukanlah fixed term contract, tapi ia adalah permanent employment. So mahkamah, saya akan bincangkan sekejap lagi. Apa yang penting adalah walaupun you dilantik secara setahun contohnya, just because you punya kontrak tu setahun, akan ada keadaan yang mana mahkamah consider bahawa itu bukanlah sesuatu faktor yang definite ataupun definitive factor bahawa because you punya kontrak adalah setahun punya basis, that's it lah, you memang bukan permanent employee. So sekejap kita akan tengok ada faktor-faktor yang mahkamah tentukan bahawa untuk menjawab soalan kedua ini, iaitu adakah dengan renewal of contract secara berterusan, adakah akan menyebabkan you yang sepatutnya fixed term contract boleh menjadi permanent employee. Nanti kita akan tengok. Okay, so untuk kita fahamlah apa yang berlaku dalam kes ni, saya kenalah terangkan sedikit fakta kes ni. Saya akan cuba habiskan secepat mungkin supaya tak nak jadi video ni terlalu panjang. So apa yang jadi, kes ni bermula di industrial court, di mahkamah perusahaan, yang mana okey, kita ada seorang pekerja Singapura iaitu Ahmad Zahri. Dia telah dilantik sejak tahun 2009 oleh sebuah syarikat yang bernama ADC. Saya panggil dia ADC. So dia telah dilantik secara setahun, okey, dan title dia sebagai consultant, alright. So dia dilantik sebagai setahun dan habis je setahun di-renew tanpa diminta. Perayu iaitu Ahmad Zahri tak apply pun the renewal, tetapi memang kontraknya disambung sendiri oleh syarikat ADC. So sambung sampailah pada tahun 2013 ADC telah bertukar disebabkan macam pengambil alihan ataupun biasalah syarikat kan, lepas beberapa tahun kalau dia rasa macam nak establishkan lagi, maybe dia combine, merge dengan syarikat lain. So dia pun bertukar jadi nama AIM Cyberjaya Sdn Bhd. So dan sampailah pada 2013. So bayangkan daripada 2009, 10, 11, 12, 13. So 4 tahun ni sambung. Tiba-tiba pada selepas berlaku pertukaran nama syarikat daripada ADC kepada AIMS ni, kontraknya masih lagi di-offer untuk disambung, tetapi ada pihak syarikat cuba untuk menukar terma kandungan kontrak tersebut. Maksudnya selama 2009 di tahun di-renew, kontrak tersebut di-renew setiap tahun tanpa berlaku perubahan terma, dan terma yang menarik di sini adalah performance bonus. Performance bonus. So biasalah, maksudnya kalau you perform, you akan dapat bonus. So maksudnya banyaklah gaji you, right? So apabila management berubah, ADC jadi AIMS. So terma ini cuba diubah apabila kontrak ini di-renew lagi pada tahun 2013. So of course perayu tak bersetuju, dan apabila perayu tidak bersetuju dengan perubahan terma ini, pihak syarikat terus sahaja
um, renew kontrak perayu selama 3 bulan sahaja. Selepas habis dia renew secara 3 bulan sahaja, dan dalam masa 3 bulan tu pun pihak syarikat decided untuk terminate servis perayu menggunakan notis ataupun klausa dalam kontrak itu yang mana dia boleh bagi mana-mana pihak boleh memberi 2 bulan notis. Jadi pihak syarikat pun memberi 2 bulan notis kepada perayu dalam kes inilah. So of course sebelum kita berbincang jauh apa yang sibuk sangat, kenapa perlu sangat kita nak bincang sama ada orang ni adalah pekerja tetap ataupun pekerja fixed term contract sahaja. Okay, so here's the thing, kenapa kita nak sangat kenapa kita nak sangat mendapat status sebagai pekerja tetap, kerana the effect would be different. Kita punya rights will be different. Hak-hak sebagai pekerja tetap lebih banyak daripada hak-hak yang dimiliki oleh pekerja yang di bawah fixed term contract. Alright, sebab tu dalam kes ini berlaku dispute yang mana salah satu contohnya adalah sekiranya perayu iaitu Ahmad Zahari adalah pekerja permanent, dia tidak boleh dibuang menggunakan klausa 2 bulan notis tu. Klausa 2 bulan notis hanya boleh digunakan untuk membuang pekerja yang berstatus fixed term contract. So sebab tu dalam kes ini pihak perayu memberikan hujahan bahawa walaupun kontrak ini adalah berstatus setahun-setahun, tetapi disebabkan ia telah di-renew berkali-kali tanpa putus dan tanpa dimohon pun oleh perayu, ini adalah salah satu faktor yang patut dikonsider oleh mahkamah bahawa sebenarnya ini adalah suatu employment yang mana berstatus permanent ataupun tetap. So apa benefit dia kalau dia adalah berstatus tetap? Kalau you adalah berstatus tetap, kalau you telah dibuang secara salah, unfair dismissal without just excuse, tanpa sebab yang munasabah ataupun tanpa sebab yang kukuh lah, maksudnya yang good ground, you boleh mendapat pampasan dalam bentuk award lah, kita panggil award ataupun pampasan. So you boleh dapat backdated salary, you boleh dapat reinstatement kepada position you. Reinstatement tu you boleh dapat semula position tu, dapat balik kerja kat situ. So kalau mahkamah tak bagi reinstatement, mahkamah boleh bagi gaji kali dengan berapa lama you dah in service dekat syarikat tersebut. Tu semua benefit ini semua hanya akan diperolehi sekiranya you adalah permanent employee. Sebab itulah mereka berdua ni, depa ni gaduh. Seorang kata dia adalah pekerja tetap dan seorang lagi kata syarikat confirm akan kata dia bukan pekerja tetap sebab dia tak nak bayar lebih. Sebab kalau perayu ni hanyalah pekerja kontrak, iaitu di bawah fixed term contract, dia bagi notis 2 bulan dah lah, belah lah kau. Company tak perlu bayar apa-apa. Tapi kalau tu adalah permanent contract, company sebelum nak buang permanent contract, dia kena buat domestic inquiry. Kalau tak buat domestic inquiry, itu je boleh menjadi salah satu sebab yang mana akan memprejudiskan pihak syarikat, yang mana nanti dia bolehlah menjadi salah satu sebab bahawa itu adalah unfair dismissal ataupun pembuangan secara tidak adil. Dan bila you telah membuang pekerja secara tidak adil, nanti you dikenakan penalty yang mana kena bayar compensation, backdated salary dan sebagainya. Itu yang kita nak elak lah, itu yang company nak elak sebenarnya. Okey, panjang lebar berkenaan. Itu baru kes fakta kes belum lagi kita go detail. Okey, so bermula di industrial court, mahkamah perusahaan ataupun industrial court telah memutuskan bahawa perayu dalam kes ini adalah permanent employee. Walaupun dia adalah sepatutnya bertaraf kontrak setahun je, tetapi mahkamah perusahaan telah memutuskan bahawa perayu adalah permanent employee, dan mahkamah memutuskan bahawa contract of employment iaitu yang bertaraf iaitu yang
iaitu yang setahun-setahun ni, was not a genuine fixed term contract. Mahkamah kata, yes, walaupun dia adalah sebenarnya setahun-setahun, tetapi dia sebenarnya bukanlah suatu fixed term contract yang genuine ataupun sah. So ini kena fake lah. Fake fixed term contract dalam masa lain. So, mahkamah memutuskan oleh itu dismissal ataupun pembuangan yang dibuat oleh syarikat, iaitu responden dalam kes ini menggunakan alasan bahawa expiration of contract, iaitu habisnya kontrak. So, tu saya cakap tadi, yes, kalau you adalah pekerja kontrak, habis je kontrak, that's it, you boleh kena buang, caw, tak payah bayar apa-apa, company tak perlu bayar apa-apa. So itulah yang jadi dalam kes ni. Dia telah diberi notis 2 bulan, that's it, dia disuruh belah. So that's why dia saman company ni untuk dapatkan ganti rugi lah. Dan alasan yang kenapa ataupun macam mana mahkamah industrial boleh arrive at this decision ataupun sampai kepada decision ataupun keputusan ini adalah, yang pertama, iaitu setiap kontrak telah pun di-renew secara automatik oleh responden ataupun syarikat tanpa permohonan dibuat oleh perayu. Itu salah satu faktor, iaitu kalau you sebagai syarikat, you nak kata bahawa itu adalah pekerja kontrak sahaja, kenapa you yang beria yang orang tu tak apply pun untuk renew, you yang bagi. Habis lagi setahun, you bagi lagi. Habis lagi setahun, you bagi. So itu salah satu faktor yang mahkamah industrial ambil kira dalam mencapai keputusan ini. Yang kedua adalah the appellant was not a consultant but an employee of the company. So walaupun statusnya adalah consultant, mahkamah tak akan tengok based on status sahaja ataupun on label sahaja. Mahkamah akan tengok keseluruhan fakta kes tersebut, dan mahkamah memutuskan bahawa dia sebenarnya bukanlah bertaraf consultant, tetapi sebenarnya dia memang pekerja ataupun employee kepada syarikat tersebut. Yang ketiga adalah tugas ataupun function and position ataupun tugas dan jawatan perayu dalam kes ini were not for a fixed duration, bukanlah untuk satu jumlah yang bukanlah satu tempoh masa yang tetap. Sebab untuk menjadi fixed term contract punya employee, you sepatutnya kalau habis tahun, habislah. Barulah syarikat boleh claim bahawa itu adalah pekerja kontrak. Tapi kalau you dah habis, you sambung lagi. So itu bukanlah suatu fixed duration. Sebab itulah dia menyebabkan you tak memenuhi definisi fixed term contract tersebut. Fixed term contract tersebut. Dan disebabkan itu, itu juga menjadi salah faktor yang menjadi consideration oleh industrial court. Dan yang keempat adalah there was no break in appellant employment. Tak ada langsung putus ataupun tempoh masa ataupun gap dalam employment pihak perayu ni dalam pekerjaan dia ni. So daripada 2009 sampai 2013, dia bekerja secara continuously dan kontraknya disambung secara continuously. Itu juga menjadi faktor dalam pihak mahkamah perindustrian mencapai keputusan ini. So of course pihak syarikat tak bersetuju, go to High Court, filekan judicial review. Malangnya hakim mahkamah tinggi juga bersetuju dengan dapatan mahkamah perusahaan bahawa perayu ini adalah pekerja tetap. So tak puas hati lagi, pihak syarikat ataupun responden dalam kes ini merayu pula kepada mahkamah persekutuan, mahkamah rayuan. So daripada High Court, daripada Industrial Court, lepas pergi ke High Court, dan merayu lagi ke Court of Appeal atau mahkamah rayuan, dan kali ni pihak syarikat menang. The respondent menang, bahawa yang mana Court of Appeal ataupun mahkamah rayuan mengenepikan keputusan ataupun award pampasan diberi oleh pihak Industrial Court ataupun mahkamah perusahaan. Of course perayu tak puas hati, so that's why dia merayu ke Federal Court. So of course dia filekan dulu permohonan leave, kebenaran untuk merayu, dan dibenarkan oleh pihak mahkamah persekutuan, dan that's why kali ni kes ni telah pun diputuskan oleh mahkamah persekutuan. So apa keputusan yang mahkamah persekutuan telah capai? Alright, so
earlier tadi, alright, awal tadi saya cakap ada dua soalan kan yang telah ditanya oleh perayu untuk dijawab oleh Mahkamah Persekutuan. Yang pertama adalah sama ada permit, work permit ataupun status citizenship citizenship seseorang itu akan menjadi satu faktor untuk dikonsider sama ada dia ni pekerja tetap ataupun bukan. Dan yang kedua adalah fakta yang menunjukkan bahawa kontrak disambung secara berturut-turut tanpa ada putus ini boleh menyebabkan status fixed term contract itu bertukar menjadi permanent employment. Okey. Mahkamah Persekutuan menjawab soalan yang pertama, soalan yang kedua dulu sebab yang pertama ni nanti senang je sikit je. So yang kedua ni panjang Okey. Dalam menentukan sama ada fixed term contract ataupun tidak Mahkamah Persekutuan Mahkamah Persekutuan kata Mahkamah Persekutuan define dulu apa itu fixed term contract So fixed term contract is a contract of employment for a specific period of time So kalau kontrak you adalah untuk satu jangka masa yang spesifik, iaitu you tahu bila dia akan habis, itu adalah fixed term contract. So itu bukan permanent employment, itu bukan pekerjaan tetap So dan general rule ataupun kita panggil general rule dalam Melayu apa general rule general rule lah. Alright, general rule ni adalah biasanya dalam fixed term contract kedua-dua pihak tidak boleh menamatkan kontrak lebih awal kecuali kalau memang ada klausa dalam fixed term contract tersebut yang membenarkan mana-mana pihak, mana-mana parties boleh menamat kontrak dengan lebih awal dengan memberi notis kepada mana-mana pihak Okey. So dalam menentukan sama ada fixed term contract ini dalam menentukan sama ada contract of employment yang perayu ini yang berstatus tahun-setahun ni adalah merupakan sebenarnya fixed term contract ataupun permanent employment, ada beberapa faktor yang mahkamah boleh consider. Yang pertama adalah the intention of the parties. So mahkamah mahkamah akan tengok apa actually niat pihak-pihak dalam dalam contract of employment tersebut itu yang pertama, intention. So mahkamah akan tengok apa sebenarnya niat pihak-pihak. Yang kedua adalah mahkamah akan tengok kepada employers, iaitu boss employers subsequent conduct during the course of employment So mahkamah akan tengok kepada employers punya subsequent conduct majikan punya perbuatan. Apa perbuatan dia lepas habis kontrak tu, adakah dia sambung lagi? Kalau dia sambung lagi tu, itu semua boleh menjadi faktor bahawa dia sebenarnya adalah menganggap bahawa itu sebenarnya bukan fixed term contract tetapi sebenarnya permanent employment. Itu yang kedua. Dan yang ketiga adalah the nature of the employer's business the nature of the employer's business and the nature of work which an employee is engaged to perform iaitu apa nature ataupun apa ciri-ciri bisnes ataupun perniagaan yang dilakukan oleh syarikat tersebut dan apa nature of work apa kerja yang dibuat oleh employee dalam dia di-hire ataupun dilantik untuk laksanakan tu So tiga faktor ni ini adalah faktor yang digunakan oleh mahkamah untuk consider kontrak tersebut sebenarnya adalah fixed term contract of employment ataupun permanent employment Dia bukanlah macam wajib kena fulfill tiga-tiga ni ke? Tidak dia bukannya elemen. Kalau elemen yes kena fulfill tiga-tiga tetapi kalau dia hanyalah guideline ataupun consideration ataupun faktor-faktor yang boleh diconsider so dia list ini is not exhaustive dia tidaklah ni list je sahaja tak maksudnya kalau ada so kalau ada lagi faktor-faktor lain berdasarkan case to case basis dan faktor-faktor tersebut juga boleh diambil kira
Okey. So apa yang menariknya, sebelum kita bincang ni sikit, saya nak bawa sekejap je kepada satu lagi isu kerana dalam kes ini berlakunya isu lifting of corporate veil. Lifting of corporate veil adalah salah satu isu yang sangat menarik. So dalam dunia corporate macam ni, corporate veil, veil tu adalah tirai ataupun tabir. So macam kalau orang kahwin tu yang perempuan tidak dibentuk muka tu kan. So veil, right? So apabila syarikat didaftarkan sebagai syarikat, mereka mendapat status sebagai separate entity. That means pekerja ataupun director ataupun bos, CEO semua tu is not the same dengan company. So company is company, director is director. So kalau company tu salah ataupun company tu nak buat apa-apa, dia buat sendiri, dia tak guna nama director ataupun pekerja dia. So itu adalah konsep separate legal entity. So bila kita bercakap tentang corporate veil, so kalau you nak saman syarikat, contoh dalam kes ni dia saman syarikat AIM Cyberjaya Sdn Bhd. So bila ada corporate veil, that means you boleh saman syarikat itu sahaja. You tak boleh pergi go beyond that. You tak boleh nak pergi go against the CEO ke apa ya. Tapi dalam kes ini bukannya isu nak saman, nak go against the director ataupun CEO. Sebenarnya dalam kes ini, kenapa isu corporate veil menjadi isu dalam kes ini adalah kerana pada 2009, tadi saya cakap right, nama asal syarikat ini adalah ADC tetapi pada 2013 syarikat ini telah dikonsolidated, telah diambil alih dan ditukar nama menjadi AIM Cyberjaya. So salah satu isu yang menjadi pertikaian dalam kes ini adalah 2009 sampai 2012-13, so 9, 10, 11, 12, 13, 4 tahun dia punya perayu punya kontrak employment adalah dengan ADC, dan pada 2013 selepas dikonsolidated menjadi AIMS ni, so now dia punya kontrak telah pun dikeluarkan oleh AIM Cyberjaya. So kenapa jadi isu? Alright. Okey, jadi isu di sini kerana tadi kan saya cakap continuity itu kebersambungan. Kalau kontrak itu disambung, itu akan menjadi salah satu faktor yang mana mahkamah akan digunakan untuk menentukan sama ada seseorang itu adalah sebenarnya bekerja di bawah fixed term contract ataupun permanent employment. Jadi kalau pihak syarikat berjaya menghujahkan bahawa syarikat ini ditubuhkan pada 2013 syarikat ini ditubuhkan, so contract of employment dikira pada tahun 2013, you rasa adakah perayu boleh menang dalam tuntutan dia untuk mengatakan bahawa dia adalah permanent employee? Macam mana nak argue bahawa dia permanent employee kalau dia hanya bekerja setakat tak sampai setahun tu? So sebab itulah isu lifting corporate veil menjadi hujahan hangat dalam kes ini. So of course pihak syarikat kata nope, industrial court tak boleh leave the corporate, tak boleh leave ataupun pierce dia ataupun koyakkan dia corporate veil. Sebab apa yang jadi adalah industrial court telah pun lifted the corporate veil ataupun pierce the corporate veil, yang mana apabila AIM Cyberjaya Sdn Bhd punya corporate veil dibuka, maka sebenarnya AIM Cyberjaya Sdn Bhd dan juga ADC adalah satu entiti yang digunakan secara interchangeably ataupun merupakan satu entiti yang sama sebenarnya. So walaupun yes, kita tahu je principle of company law yang mana once the company is being established dan dia dikira sebagai dua separate entity. So itu adalah argument dibawa oleh pihak syarikat ataupun responden dalam kes ini bahawa nope, we are two separate entity. Employment dia patutlah dikira pada tahun 2013 itu. Kalau pihak syarikat berjaya, then obviously perayu tak akan berjaya untuk advancekan dia punya argument bahawa dia adalah permanent employee sebab dia hanya start kira 2013 lah. So kenapa perayu beria-ia cuba untuk lift the corporate veil? Kerana sekiranya corporate veil itu berjaya di lift dan mahkamah bersetuju bahawa ADC dan juga
syarikat baru yang ditubuhkan ini, iaitu AIM Cyberjaya, yang merupakan sebenarnya kesinambungan ataupun satu syarikat yang sama sahaja, maka contract of employment itu boleh dikira bermula 2009. Jadi panjanglah sikit masanya, right? Barulah dengan tempoh masa yang panjang tu, barulah you boleh argue bahawa you sebenarnya adalah permanent workers dan bukannya fixed term contract pekerja. Okey, so itu adalah berkenaan lifting corporate veil dan Mahkamah Persekutuan, apa keputusan Mahkamah Persekutuan dalam isu lifting corporate veil? Okey, selalu kalau nak lift corporate veil, kalau dalam kes kali ni kita bercakap dalam konteks labor law ataupun undang-undang buruh. So you kena ingat, kalau dalam konteks undang-undang buruh, kita bercakap tentang konteks undang-undang buruh je. So faktor-faktor yang diconsider untuk lifting corporate veil tu berbeza sedikit dengan kalau you nak lift corporate veil dalam kes-kes biasa, civil biasa. Biasa dalam kes-kes civil biasa, untuk lift the corporate veil, you kena buktikan wujudnya fraud. Itu yang kita biasa dengar. Tetapi dalam kes ini, dalam konteks undang-undang labor ataupun undang-undang buruh, mahkamah tidak hanya berasaskan kepada ground ataupun basis fraud semata-mata. So antaranya mahkamah kata grounds for lifting ataupun piercing the corporate veil, ada beberapa ground, and then list ini bukanlah exhaustive. Maksudnya kalau ada lagi faktor-faktor lain boleh digunakan dan kita boleh ambil kira. So contohnya kalau itu adalah agensi, so agensi boleh. Lepas tu yang kedua adalah berdasarkan ground fraud, iaitu penipuan. Yang ketiga adalah sham, pun sama lebih kurang macam penipuan juga. And then kalau company itu adalah group enterprise, so biasa kan syarikat ada banyak-banyak kan, ada parent company, ada banyak subsidiary. Just because, careful just because you adalah banyak-banyak syarikat, so you rasa you boleh avoid liability terhadap employee itu, tidak mahkamah masih boleh lift the corporate veil untuk memastikan tiadanya injustice berlaku kepada pekerja, because itulah tujuan labor law ni special sikit in the sense that Industrial Relation Act ataupun Akta Hubungan Industrial Relation Act dibuat bukan sekadar untuk melindungi hak majikan, tetapi juga untuk protect ataupun melindungi pekerja daripada syarikat-syarikat corporate yang besar. Kenapa kita kena melindungi pekerja? Kerana pekerja ni adalah besar ni. Big corporation adalah besar ni. Alright, so untuk mengelakkan pekerja ditindas, so sebab itulah rule dalam lifting corporate veil pun berbeza sikit berbanding dengan kes civil biasa. Sebab itulah saya cakap tadi, banyak kali saya tekankan bahawa lifting corporate veil dalam konteks undang-undang buruh, ini ground je. Tapi tak semestinya ground ini boleh digunakan dalam kes civil biasa. Okay, apa lagi? Dan tadi saya cakap group enterprise. Dan last kali yang Mahkamah Persekutuan listkan adalah untuk mengelakkan unfairness ataupun injustice, untuk mengelak ketidakadilan. Okay. So dalam kes ni tadi saya cakap dia adalah company daripada ADC, lepas tu menjadi AIMS. So Mahkamah Persekutuan kata yang point yang relevan adalah group enterprise, sebab dia macam ialah anak syarikat macam tu, group enterprise. Dan juga yang tadi iaitu ground ataupun asas untuk unfairness, bagi mengelakkan berlakunya injustice ataupun ketidakadilan. Okay. So in the employment law perspective, itu dalam perspektif undang-undang pekerjaan ataupun undang-undang buruh, mahkamah menggunakan test sebagai apa? Single economic unit ataupun functional integrality test. So ni test yang digunakan untuk menentukan sama ada syarikat-syarikat yang banyak ataupun kalau ada syarikat yang banyak, kalau ada dispute macam ni, sebelum ni ada ADC, tiba-tiba now jadi AIMS. Test yang mahkamah gunakan adalah functional integrality test. So macam mana? Nama pun integrality, that means mahkamah kata kalau sebenarnya dua syarikat ni sebenarnya work at hand in hand, mungkin dia punya pekerja pun sebenarnya sama, gaji pun dibayar oleh orang yang sama, yang sign surat pun CEO yang sama, itu semua menunjukkan dia adalah
walaupun dia dua company, sepatutnya separate legal entity, tetapi ini adalah keadaan yang boleh menyebabkan mahkamah lift the corporate veil dan mahkamah declare je bahawa sebenarnya mereka adalah satu entiti yang sama. So itu adalah functional integrality test. Okey, dan mahkamah berpuas hati selepas mahkamah rajin ni, dia siap tengok ada jurisdiction punya bidang kuasa di lain-lain negara Commonwealth. Contohnya mahkamah turut melihat kes-kes di South Africa, sebab mahkamah nak pastikan bahawa betul tak position kat Malaysia ni bahawa yes, kita boleh lift corporate veil dalam keadaan-keadaan untuk syarikat yang ada banyak sekarang. Because dalam keadaan dunia yang semakin moden, dalam keadaan dunia perniagaan yang semakin moden ni, syarikat bukan ada satu. So kadang-kadang ada parent company pun ada banyak subsidiary. So dalam this complex world, mahkamah dan juga law tu perlulah kehadapan untuk melindungi pekerja-pekerja ni lah. Jadi mahkamah juga tengok kat South Africa. So dekat South Africa juga, mahkamah di sana juga willing ataupun turut bersifat terbuka untuk lift ataupun pierce, koyakkan dia corporate veil tadi dalam keadaan-keadaan macam ni. Contohnya macam yang mana ada dua bos, contohnya ada dua majikan. So kadang-kadang you di-hire oleh A tetapi gaji you dibayar oleh B. So adakah dengan arrangement yang macam tu menyebabkan you kehilangan status, boleh saman A je ke, tak boleh nak saman dua-dua? Tak, mahkamah bersifat terbuka ataupun willing untuk lift the corporate veil dan memutuskan bahawa A dan B itu sebenarnya adalah satu entiti sahaja. Selain itu, mahkamah juga tengok dekat Canada. Kat Canada dia menggunakan doktrin apa? This doctrine dikenali sebagai common employers doctrine. That means walaupun ada banyak-banyak employers, right? Contohnya parent company, ada subsidiary company. So kalau sebenarnya orang-orang tu mungkin sama, decision dibuat oleh orang-orang yang sama, gaji dibayar oleh orang-orang yang sama, so mahkamah akan menggunakan common employees doctrine. That means sebenarnya mahkamah akan lift the corporate veil dan mereka semua sebenarnya adalah orang yang sama. So kenapa pentingnya kita nak lift corporate veil ni? Sebab once kita lift the corporate veil ni, that means kita tahu inilah syarikat yang bertanggungjawab untuk menjaga kewajipan pekerja. Sebab kita tak nak pihak syarikat menggunakan undang-undang, iaitu separate legal entity ataupun corporate veil ni, bagi tujuan untuk mengelakkan liability ataupun kebertanggungjawaban dia terhadap pekerja tersebut. Sebab itulah kita adanya this principle untuk lift the corporate veil. Selain itu apa lagi? Itu Canada. Mahkamah juga turut melihat kepada New Zealand. New Zealand juga accept this concept, tetapi namanya adalah joint employers. So kalau tadi kalau kat Canada dia panggil common employers, ni dia panggil joint employers. Nampak lebih kurang sama je lah, nama je lain. So sama juga kat New Zealand pun recognize ataupun mengiktiraf bahawa yes, kalau dalam keadaan yang mana ada banyak employers, sebab macam saya cakap tadi, dalam keadaan dunia yang semakin kompleks ni, macam-macam arrangement kerja you boleh disuruh buat. So law terpaksa adapt lah. So walaupun you ada banyak-banyak bos, yes, semua bos ini masih lagi ataupun semua syarikat ini masih lagi boleh menjadi suatu majikan untuk dipertanggungjawabkan kepada you. Dan last sekali ada UK. Dan UK juga, walaupun kes yang ada berkenaan dengan employment law kat sini adalah berkenaan dengan yang mana parent company masih boleh dipertanggungjawabkan atas kesalahan tortious liability, iaitu TOTS, undang-undang TOTS, yang telah dibuat oleh kesalahan yang dibuat oleh subsidiary punya syarikat. So yes, walaupun nama dia lain, tapi actually dia punya konsep tu semua lebih kurang sama. So mahkamah so now baru mahkamah putuskan selepas melihat kepada semua jurisdiction yang ada. So mahkamah putuskan bahawa apa lagi? Yes, mahkamah kata berdasarkan fakta kes ini, mahkamah bersetuju bahawa ADC dan juga AIM Cyberjaya dan Berhad adalah part and parcel of the same group.
diorang sebenarnya adalah satu entiti ataupun grup yang sama. They were essentially a unity of group enterprise. So dia sebenarnya adalah satu enterprise yang sama je, group entity of enterprise. Dan apa evidence-nya? So tu ni evidence iaitu original contract of employment dibuat oleh ADC pada 2009. Okay, dan original contract ini tidak berubah walaupun berlakunya perubahan syarikat. So ini menunjukkan bahawa kalau you nak kata you sebenarnya adalah dua syarikat berbeza, kenapa terma kontrak sama? Kenapa jawatan masih sama? Kenapa ditandatangani oleh orang yang sama, CEO-nya sama? So ni semua adalah faktor-faktor yang mahkamah putuskan, menyebabkan mahkamah putuskan bahawa yes, industrial court boleh lift the corporate veil ataupun pierce the corporate veil. So untuk mahkamah decide macam ni, you tak boleh simple macam okay, lift the corporate veil. No, kena ada alasan. So inilah fakta-fakta inilah yang menjadi asas kepada mahkamah persekutuan dalam memutuskan bahawa yes, keputusan ataupun yang dibuat oleh mahkamah perusahaan adalah betul dalam lifting the corporate veil. Okay, so itu adalah isu lifting corporate veil. So apabila the corporate veil berjaya di-lifted atau berjaya dikoyakkan, now the term of employment dah boleh dikira daripada 2009 sampai 2013. So now kita berbalik kepada soalan fixed term contract tadi. Ya Allah, panjang cerita tentang corporate veil. Sorry, minta maaf. Okay, so tadi mahkamah tengok tadi ada 3 cara untuk menentukan sama ada sesuatu itu adalah fixed term contract ataupun tidak. So satu adalah intention of the parties. So mahkamah melihat kepada kes Han Ching High School. So dalam kes ni guru-guru ni dilantik menggunakan kontrak setahun-setahun dan setiap tahun dia renew. So kalau ikutkan kontrak tu, of course lah ini adalah fixed term contract sebab dia di-renew setara setahun. So since you bukannya dilantik secara tetap, so sebab itulah you di-renew secara setahun-setahun. Tetapi mahkamah memutuskan bahawa this is not a genuine fixed term contract. Kerana apa? Okay, court acknowledge je keperluan bahawa yes, dalam bidang perniagaan memang ada keperluan untuk you mengeluarkan ataupun melantik orang secara fixed term contract, melantik pekerja secara fixed term contract. Because you know, kadang-kadang you tak mampu nak bayar terus, you tak mampu nak bagi full benefit sebagai permanent employment sebab tu. Tetapi mahkamah di Malaysia recognize principle of job security. So you tak boleh simply gunakan alasan untuk nak jaga perut nasi, so kita hire je semua orang by contract. So you lah yang untuk sorang-sorang. No. Sebab mahkamah kat Malaysia memang recognize bahawa job security itu adalah sesuatu yang perlu diberi ataupun hak pekerja. So yes, mahkamah recognize bahawa pada sekolah ni mula-mula ditubuhkan pada 1951, yes, memang ada keperluan bahawa since sekolah tu baru ditubuhkan, so wajarlah untuk ada fixed term contract, wajarlah untuk melantik guru-guru melalui fixed term contract. Tetapi setelah sekolah ini di-establish more than 20 years dan kontrak-kontrak guru ini telah pun di-renew secara 20 tahun tanpa gagal. So ini menunjukkan this is no longer a fixed term contract. Sebab macam saya cakap tadi, definisi fixed term contract adalah kontrak yang ada tempoh masanya. Yes, walaupun ni masih lagi tempoh masa setahun, tapi lepas tu you sambung lagi. So sebenarnya nampak tak kat situ intention. Sebab tadi kita cakap tentang intention. So niat you sebenarnya apa? Niat you sebenarnya bukan untuk fixed term contract, tetapi memang untuk melantik orang tu secara terus. Tetapi sebab you nak control dia supaya senang, kalau dia buat problem you boleh buang dia je ke. So sebab itulah you guna fixed term contract. So dalam keadaan macam tu, mahkamah takkan consider bahawa employment ini adalah fixed term contract. Mahkamah kata this is not a genuine necessity. Dah tak perlu lagi dah. So sebenarnya ini adalah fake, fake fixed term contract. So ini adalah permanent employment, alright? Okay, so
So adalah lagi so yang saya cakap tadi, yang kedua adalah apa lagi faktor yang boleh consider, employee subsequent conduct. So kalau selepas habis disambung-sambung lagi, itu juga boleh menjadi macam dalam kes ni kan, habis 2009 sambung 2010, habis 2010 sambung 2011, habis 2011 sambung 2012, dan habis 2012 sambung 2013, dan lepas 2013 tu dia cuba nak ubah pula. So start jadi isu. So conduct atau perbuatan employers juga akan menentukan sama ada ini adalah fixed term contract ataupun sebenarnya permanent employment. Dan yang ketiga adalah nature of business. Okey, so saya tak akan transpose banyak. Mahkamah memutuskan bahawa berdasarkan fakta-fakta yang tadi saya dah cakap, continuously disambung tanpa ada permintaan daripada appellant, dan berdasarkan ground ataupun consideration faktor yang menggunakan intention ni tadi, maka memutuskan bahawa nature employment oleh perayu ini sebenarnya adalah permanent employee dan bukannya fixed term contract. Untuk perayu, sebab finally dia diisytiharkan sebagai permanent employee. Macam saya cakap tadi, once you di-recognize by law sebagai permanent employee, you akan dapat banyak benefit, terutamanya kalau you dibuang secara salah ataupun tidak adil. Okay, so habis soalan yang kedua. So ada dua je soalan yang di-post ke Federal Court atau Mahkamah Persekutuan. Okay, soalan pertama adalah berkenaan dengan adakah isu dia ni warga Singapura yang memerlukan work permit akan menjadi satu faktor yang perlu dikonsider oleh mahkamah dalam menentukan dia adalah pekerja tetap ataupun tidak. Ini menjadi isu kerana mahkamah rayuan dalam meluluskan permohonan syarikat atau responden ini, mahkamah rayuan memutuskan bahawa since the applicant is not a citizen of Malaysia, memandangkan dia bukanlah warga negara Malaysia, he can never be a permanent employee. So Federal Court dalam isu ini memutuskan bahawa nope, ada banyak kes yang telah diputuskan sebelum ini memutuskan bahawa isu citizenship is never a material consideration. Bukanlah consideration yang penting untuk diambil kira dalam menentukan sama ada orang ini boleh menjadi pekerja tetap ataupun tidak. Since dia bukannya material consideration, that means tak ada isu pula sama ada di Singapura ke tidak. Kerana mahkamah kat sini memutuskan bahawa Industrial Relation Act dalam menggunakan perkataan person, menggunakan any person, dia tak kata pun person ni hanya perlu warga negara Malaysia. So that means dia adalah terpakai kepada warga negara dan bukan warga negara. Dan apa lagi mahkamah gunakan? Mahkamah juga menggunakan International Convention ILO kalau tak silap saya. Mana nak cari yang mana Malaysia adalah parties ataupun pihak-pihak dalam agreement convention tersebut, dalam convention tersebut. So sebagai pihak-pihak dalam convention tersebut, Malaysia juga bertanggungjawab untuk menyediakan perlindungan ataupun opportunity yang sama kepada pekerja yang bukan warga negara. Dan artikel 8 iaitu equality before the law juga mengatakan bahawa semua orang adalah sama di sisi undang-undang. So sepatutnya perlindungan yang diberikan dalam menentukan sama seseorang itu pekerja tetap ataupun fixed term contract tak patut dibezakan kerana dia adalah warga negara ataupun bukan. So itu semua adalah ground yang digunakan oleh Federal Court atau Mahkamah Persekutuan dalam memutuskan bahawa nope, citizenship is never a factor to consider. Alright, Alhamdulillah, habis juga Allah. I'm so sorry, almost 50 minutes. So itu sahaja daripada saya. Sangat menarik So untuk company-company di luar sana yang rasa selama ini selamatlah mereka membuat kontrak setahun-setahun tu, dengan harapan bahawa look, aku bagi kau setahun-setahun kot, so kau takkan ever dapat status sebagai permanent employee. Kes ini you kena membawa kesan besar. So pekerja-pekerja di luar sana pun sama. Kes ini adalah memberi you nampaklah cahaya bahawa okay,
walaupun aku ni ditakdiri rindu setahun-setahun, rupanya adalah masa depan. Kalau lah kod nanti nak bergaduh, boleh guna kes ni. Kes ni adalah kes diputuskan oleh Mahkamah Persekutuan. That means dia sangat tinggi. Kita semua kena ikut keputusan yang dibuat oleh Mahkamah Persekutuan. So I hope banyaklah benefit atau manfaat yang you guys dapat dari video ni. Any question, you can just comment dekat the video. If you think that the video ini bermanfaat, boleh share dekat siapa-siapa lagi. Dan sampai kita berjumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye. Jaga diri.